Baru-baru ini, isu rupa paras pelakon berbanding bakat kembali hangat diperkatakan selepas kenyataan penerbit Dato' A. Aida mencetuskan kontroversi. Bagaimanapun, pelakon Nasha Aziz merupakan salah seorang yang bersetuju dengan kenyataan A. Aida yang mana mengatakan rupa paras yang cantik dan kacak lebih dititik beratkan dalam pemilihan pelakon untuk mana-mana naskah filem dan drama terbitan syarikat produksinya. Saya boleh terima dengan kenyataan tersebut. Bagaimanapun, ia bergantung juga kepada penerbit itu. Jika penerbit itu rasa dia mempunyai satu ruang untuk mendidik dan menyediakan sesi mengajar kepada barisan pelakon, itu adalah sesuatu yang bagus. Tetapi jika produksi itu tiada ruang untuk mengajar pelakon, itu bermakna mereka tidak sempat untuk sajikan ruang itu. Walau bagaimanapun, perkara itu tidak menjadi masalah kerana pelakon itu sudah pun dibayar, katanya. Terdahulu, kenyataan A. Aida menerima reaksi pelbagai daripada banyak pihak termasuk dalam kalangan pelakon sendiri seperti Azhan Rani, Amirul Afendi dan Beto Kushairi yang tidak bersetuju dengan perkara tersebut.